Hai, Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini saya nak berkongsi berkaitan dengan pokok durian saya. Ini adalah pokok durian jenis IOI yang saya tanam pada tahun lepas, lebih kurang pada bulan September ataupun bulan Oktober. Maknanya pokok ni usia dia lebih kurang hampir setahun lah. Dulu saya tanam pokok ni, saya ada kecil je. Ketinggian dia lebih kurang dalam satu kaki lebih, maknanya parah lutut pada ketika itu. Jadi sekarang ni pertumbuhan dia agak menarik. Kalau kita tengok daripada daun dan pucuk dia pun dah mencecah sehingga hampir 6 kaki ketinggian pokok ni. Dan kalau kita tengok daun dan batang, nampak pokok ni sangat subur. Sangat subur dan membesar mengikut tumbesaran yang sepatutnya. Alright, hari ni saya nak berkongsi berkaitan dengan pembajaan pokok ini. Okey, jom. Yeah. Okey, sekarang kita akan bersihkan dulu rumput. Rumput-rumput di keliling rumpun pokok ni. Lepas tu kita akan membaja dan timbun balik tanah. Tanah-tanah untuk menutup baja-baja berkenaan. Okey. Okey. Saya akan baja pokok durian IOI saya dengan menggunakan baja jenis import organik jenis baja 888. Baja ni kalau tak silap saya, toke kedai tu beritahu, baja ni dibuat daripada rumpai laut dan tidak jadi masalah kalau kita bubuh lebih pada setiap pokok-pokok walaupun pokok kecil. Alright, jom. Seterusnya kita timbul sebalik tanah kat atas tu, tak perlu banyak sangat, memadai sahaja kesesuaian untuk mengelakkan baja daripada bergerak ataupun hanyut di bawah air hujan. Tadi kita dah selesai membaja. Saya letak baja lebih kurang dalam 4 ke 5 genggam. Lebih kurang macam tu. Guna baja jenis 888 tu lah. Baja import organik yang diperbuat daripada rumpai laut. Dan kita dah timbun balik baja tu supaya baja tu tidak hanyut dibawa oleh hujan ataupun air yang laju lah. Sebab di sebelah ni ada bukit, mungkin boleh menyebabkan jadi laluan air, menyebabkan baja tu hanyut ke tempat lain. Okay, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Selamat mencuba. Okay, bye-bye. Terima kasih. Assalamualaikum.